Hai, ku Michelle anak Rai, berumur 90 semua, ku berasal sok kampung Benuk Padawan. Ku harap seporok tak sehat seperti biasa, dijual sok periuk dan penyakit COVID-19. Semoga tak sentiasa sehat seperti biasa. Madinti aku lagi di kampung Benuk. Kampung Benuk Ati ialah tempat kelahiranku, sok ku gisip dan ku bangga aku roditi. Bara daya diti tanya ngarajin an mengingat no walaupun bara hidup di rumah. Kampung Benuk Ati adalah tempat pelancongan bara daya seluruh negara. Hai, selamat datang ke Kampung Benuk Ati. Selamat atu gawai di sepuluh kali. Ku berasa tenang nggak damai sebab ku tukang roo di kampung mati. Sampai baradaya de Bisaya dijemput manda ke kampung Benuk Ati. Okay, thank you. Bye.